In case anda sedang cari satu controller untuk smartphone anda ataupun anda nak convert anda punya smartphone jadi Nintendo Switch, perkenalkan ini adalah iPega Dual Tone Wireless Controller. Benda Allah ni mampu convert anda punya smartphone jadi Nintendo Switch. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia. Kalau anda beli iPega Dual Tone Wireless Controller ni, anda akan dapat dia punya right Joy-Con yang kosong, tak ada apa-apa. Kemudian anda akan dapat satu audio converter module. Lepas tu anda akan dapat satu USB-C ke USB-A, dan inilah dia iPega Dual Tone Wireless Controller. Kita boleh expand dia. Kalau anda nak guna dekat tablet pun tak ada masalah. Smartphone paling pendek kita boleh guna dekat iPega Dual Tone Wireless Controller ni adalah 135 cm. Yang paling panjang tablet yang besar macam iPad 10 inci pun tak ada masalah, 240 mm. Cuma ketat sikit lah. Lepas tu dia punya Joy-Con belah kanan ni kita boleh cabut. That's why dia bagi kepada kita extra Joy-Con. Tujuan dia adalah, saya tunjuk dulu kepada anda cara nak cabut, cara nak pasang, simple sahaja. Cuma itulah yang ni ada isu sikit. Kita akan dapat macam ni. Kemudian ambil smartphone kita, masukkan, tarik sahaja. Anda jangan risau smartphone anda tercalar, sebab dekat dia punya bahagian dalaman ni ada rubber pad, yang mana tujuan dia adalah untuk lindungi smartphone kita dari tercalar. Okey, balik kepada isu Joy-Con kanan ni. Kenapa kita tak nak guna Joy-Con kanan yang banyak button ni? Tujuan dia adalah supaya kita dapat charge smartphone kita ketika kita guna iPega Dual Tone. Lepas tu guys, dia datang dengan satu audio module, converter module ni. Tujuan dia untuk kita pakai earphone ketika kita guna dia. Bab ni ada satu isu. Design dia sebenarnya untuk kita pakai earphone dekat belah kiri smartphone kita. So kalau audio port kita dia berada kedudukan yang berbeza dengan charging port, tak ada masalah. Tapi macam untuk saya punya Asus ROG phone, dia punya audio port dengan dia punya charging port dia berada di sisi yang sama. Kita kena pilih lah, kita nak pakai charging ke kita nak pakai kita punya earphone. Bagi saya better kita charge kita punya smartphone sambil main, and kita pakai je TWS macam Realme F2 Pro ni. Guys, Realme F2 Pro ni dengan harga dia tak sampai RM50 Malaysia. Ada active noise cancelling, dia punya bass sedap, latency rendah disebabkan Bluetooth 5.3. Seriously, saya recommend anda beli dia. Link beli ada dalam ruangan description box below. Okey, balik kepada cerita kita punya controller ni, iPega Dual Tone Wireless Controller. Saya cabut dulu sebab saya nak cerita tentang button-button dia. Cara cabut simple saja, tekan sini dan kita slide ke bawah macam tu, dan cara pasang sama juga, kita just align dengan dia punya lubang dekat sini. Lepas tu tekan sahaja dan boleh masuk guna macam biasa. Okey, tentang dia punya button dahulu. Button biasa sahaja, cuma saya tak suka dengan layout yang iPega buat dekat iPega Dual Tone Wireless Controller ni, disebabkan analog stick dia berada di bahagian atas. Dia tak pakai standard Xbox punya layout, dia pakai dia punya own layout, which is memang tak ergonomik sangat lah. Saya suka dengan benjolan yang ada dekat bahagian kanan dan juga kiri, ataupun dekat dia punya Joy-Con. Nak kata selesa gila tu tak, tapi kalau nak compare dengan Nintendo Switch punya original Joy-Con, memang dia lagi selesa. Saya guna iPega Dual Tone Wireless Controller ni dalam 2 jam untuk test dan juga explore benda Allah ni. Saya tak rasa sakit langsung dekat saya punya tapak tangan. But yes, nak compare dengan standard joystick yang ada dalam pasaran kita, memang jauh lagi lah. So kalau compare dengan Nintendo Switch, dia menang. Nak compare dengan contoh AMOLED gaming punya joystick ni, dia kalah. Sebab utama kenapa anda kena beli iPega Dual Tone Wireless Controller ni adalah kerana dia punya compatibility dengan game yang ada dalam pasaran sekarang. Saya test dengan banyak game. Saya test dengan Genshin Impact, PUBG Mobile, saya test dengan FIFA Mobile, even saya ada test dengan Cyberpunk guna Nvidia GeForce Experience Cloud Gaming tu. Semua compatible, boleh guna dengan baik. Cuma nak claim yang iPega Dual Tone Wireless Controller boleh guna dekat semua game yang ada atas muka bumi ni,
saya tak berani lah. Anda kena tahu, satu isu dengan smartphone punya controller ni, walaupun kita boleh connect dia punya Bluetooth, tak semestinya kita boleh main game menggunakan controller tu. Even kan Genshin Impact, walaupun kita pergi ke dia punya setting, dekat setting tu ada option untuk kita pakai joystick ataupun controller, bila kita pilih kita still tak boleh guna. That's why main reason kenapa anda kena beli iPega Dual Tone Wireless Controller ni adalah dia punya compatibility. And kita still kena pakai third party punya apps, iaitu Shooting Plus V3. Apps dia ni ada dekat Play Store, ada juga App Store, so tak ada masalah. Anda pakai Android ke anda pakai iOS boleh guna. Dan first kali apa yang kita kena buat ialah kita kena connect iPega Dual Tone Wireless Controller ke kita punya smartphone. Cara dia sedikit tricky. Kalau anda pakai Android, anda kena tekan right button dengan home, bila dia blinking then anda boleh pair. Kalau anda pakai iOS pula, anda tekan left button dengan home selama 2 saat macam tu, anda boleh connect dengan anda punya iPhone. Okey, kalau anda tersalah macam mana? Still boleh connect, tapi dia punya apps tak akan detect anda punya device ni. Bila dah detect kan, kita buka dia punya apps, kita akan nampak banyak game dekat sini. Yang mana game-game ni adalah preset yang orang dah share. Nanti saya cerita dengan lebih detail. But yang penting kita dah tahu yang kita punya smartphone ni dah connect dengan iPega Dual Tone Wireless Controller dan berfungsi macam biasa. So saya akan demo kepada anda, tunjuk kepada anda cara setting dia macam mana. But yang paling penting, saya nak kongsikan kelemahan yang saya jumpa dekat iPega Dual Tone Wireless Controller ni. Yes, anda berhak tahu kekurangan yang agak besar dekat iPega Dual Tone Wireless Controller sebelum anda beli benda alah ni. Kita buka Genshin Impact dahulu. Dalam game kan, anda boleh tengok ikon Shooting Plus V3 dekat atas ni. Kemudian kita tekan. Once kita tekan, anda akan nampak di bahagian atas ada pilihan Select New, Save and Close. Kita nak buat setting yang baru kan, so kita tekan new. Dekat new ni akan keluar macam ini adalah joystick belah kiri, so kita pindahkan dia ke joystick belah kiri, tekan tambah, lepas tu kita ambil button A. So ini adalah button A. Katakan button A ni saya nak buat dia jump, so saya pun ambil button A, saya buat jump dekat sini. Lepas tu saya tekan tambah lagi, saya nak buat button X sebagai attack, jadi saya letak dia dekat attack macam biasa ni. Bila dah settle, kita tekan close dan kita boleh gerakkan macam biasa. Dan saya tekan X untuk attack, saya tekan A untuk dash. Saya tersilap. Saya ingat saya letak dekat jump tadi, tapi rupanya dekat dash. So sorry, button Y adalah untuk jump. Saya dah buat dekat sini. Alamak, ada enemy datang. Saya kena lari dulu sebab saya nak demo kepada anda. Aduh yai, enemy pula dah. Kita tinggal dulu makhluk ni. Macam mana ni? Saya belum settle setting lagi, jadi kita lari dulu. Dia kejar. Dia still kejar saya. Oh, ni dekat enemy punya tempat ni. Okay, sekarang bebas dari enemy. Balik pada cerita kita, tak tahu pula saya kena serang dengan enemy. Okay, masa tadi kan, masa saya tunjuk Shooting Plus V3 punya app, saya ada bagi tahu kepada anda ada banyak game yang dah ada preset dekat situ. Jadi bila dia game tu dah ada preset, kita tak perlu nak buat setting baru. Kita just tekan V3 icon tadi, lepas tu kita tekan select dekat sini, kita boleh tekan more preset. So dekat more preset ni kita pilih game yang orang dah tolong buat kepada kita. Macam contoh ada Genshin Impact dekat sini, saya tekan Genshin Impact, lepas tu anda akan nampak dia punya preset dah pun ready. Nampak tak? Semua button orang dah tolong buat kepada kita. Close dan kita lari dululah. Lari dulu guys, lari dulu. So saya tak nak fight dengan dia orang. Saya nak buat video iPega Dual Tone Wireless Controller ni. Bukan nak main Genshin Impact. Sekarang dah kena serang dah. Nampak enemy tu main dengan saya. Situ pun ada juga. But yes, sekarang saya dah pun ada setting yang sangat bagus lah. Saya dah ada setting yang sangat bagus. Even analog stick belah kanan berfungsi dengan bagus juga. Dia bukan untuk Genshin Impact semata-mata. Ada banyak lagi preset macam saya tunjuk kepada anda tadi. Kalau anda main PUBG Mobile, anda boleh pilih PUBG Mobile. Kalau anda main Minecraft, anda boleh pilih Minecraft. Kalau anda main FIFA Mobile pun ada FIFA Mobile dekat sini. Katakan kalau dia tak ada kan, kalau tak ada masalah.
masalah, kita boleh buat secara manual seperti mana yang saya tunjuk kepada anda tadi. Tekan, kita boleh gerakkan mana-mana ikon yang ada dekat sini based on kita punya keperluan lah. So itu tentang cara nak set up dia. Apa kekurangan yang saya nak highlight kepada anda sampai saya kata kekurangan yang sangat besar dekat iPega Dualtone wireless controller ni? Dia punya kekurangan tu berada dekat dia punya analog stick ni. Saya tak pastilah sama ada unit yang saya beli ni bermasalah ataupun satu batch dia bermasalah. Anda kena tahu yang iPega Dualtone wireless controller adalah produk 3 tahun yang lepas. Dia punya Bluetooth pun dia pakai Bluetooth 4.0 bukan 5.3 macam Realme F2 Pro yang saya iklankan kepada anda tadi. Jadi tak pelik kalau dia masih menghadapi masalah dari segi analog stick. Saya nak anda fokus kepada pergerakan jari saya dekat analog stick, and anda tengok juga pergerakan ikon dekat sini. Bila saya gerakkan dia, anda boleh nampak saya tolak ke bawah, dia tak follow 100%. Ada dead zone dia, ada tempat yang dia tak detect guys. Ada tempat yang dia tak detect. Anda tengok dia punya kekurangan. Macam sekarang sebenarnya saya dah fokus macam ni. Dia baru pergi dekat situ. So ini kekurangan yang besar. Sama juga dengan analog belah kanan dia tak follow 100%. Dia punya dead zone besar jugalah. So ini tentang dia punya kekurangan. Untuk atasi masalah ni, dia macam ni. Kalau macam Genshin Impact okey lagi lah, saya rasa macam boleh terima lagi dia punya kekurangan ni. Tapi kalau anda nak guna untuk mobile, FIFA Mobile, naya, memang naya, kena bully kau-kau dulu. Anda nak gerak ke atas ataupun anda nak pusing ke kiri sikit kan, jadi isu yang sangat besar. Saya betul-betul jujur dengan anda, untuk FIFA Mobile jangan beli iPega Dualtone wireless controller ni. Rintangan ataupun masalah yang paling besar bila nak beli controller untuk smartphone ni adalah dari segi compatibility gaming tadilah. Sekarang kita tahu yang iPega punya line up, dia support hampir semua game yang kebanyakan rakyat Malaysia ataupun satu dunia main lah. Jadi instead of anda beli iPega Dualtone yang saya review ni, better anda beli model baru yang ada Hall effect, yang dah perbaiki dia punya joystick. Macam contoh iPega Golden Soldier. iPega Golden Soldier ni, Gold Soldier ke Golden Soldier, harga dia lebih murah. Dia punya spek pun sebenarnya lagi tinggi compare dengan Dualtone wireless controller. Kekurangan dia adalah dia tak mampu convert anda punya smartphone jadi Nintendo Switch lah. Dia pakai joystick biasa macam ni dan kita letak smartphone kita dekat bahagian atas. Itu sajalah. Nak kata kekurangan pun dia bukan kekurangan, tapi sebab saya dah start video ni dengan cara convert kita punya smartphone jadi Nintendo Switch, jadi solution yang saya bagi kepada anda tadi dia tak kena dengan introduction yang saya buat tadi. Apa-apa pun, kalau anda berminat untuk beli controller untuk smartphone anda, saya recommend anda beli brand iPega ni, but beli yang latest punya macam Gold Soldier yang saya cerita ni. Kalau anda nak beli dari link yang saya letak dalam ruangan description box below. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merhaba. Jumpa lagi.